Hai, assalamualaikum semua. Berjumpa lagi dalam dapur Cik Wati. Resepi kali ini ialah ikan belah belakang sambal kelapa pedas. Bahan-bahannya ialah 3 ekor ikan cencaru yang telah dibelah belakang dan telah siap dibubur garam dan kunyit, setengah cawan ayam asam jawa, sedikit belacan, 2 ulas bawang putih, setengah inci halia, 2 biji bawang besar, 2 batang serai, separuh biji kelapa parut, sedikit cili kering. Dekat sini saya guna lebih kurang 15 ke 20 tangkai cili kering, 4 sudu makan gula pasir, 1 sudu kecil jintan manis, sedikit serbuk perasa dan juga garam. Mula-mula kita masukkan cili kering ke dalam blender. Kemudian kita masukkan bawang besar dan juga serai. Bahan-bahan ni semua kita blender sekali ke dalam satu blender. Okey, kemudian kita masukkan halia, bawang putih, belacan. Nak blender sekali semua sekali. Okey, lepas tu tuang air asam jawa tadi. Kemudian kita masukkan kelapa parut. Okey. Lepas tu kita bubuh hayak sikit, lebih kurang setengah cawan. Bila kita blend sampai halus dan sebati. Alright, okey, mula-mula kita panaskan kuali dulu. Masukkan minyak lebih kurang 1 senduk macam tu. Bolehlah tumiskan bahan-bahan yang kita blender tadi. Okey. Masukkan air sikit ke dalam blender. Kocokkan air. Okey, masukkan sekali. Baki-baki sambal tadi dalam blender tadi. Okey, kita kacau dulu bagi sebati. Kemudian kita masukkan garam, serbuk perasa dan juga jintan manis. Gula lebih kurang dalam, saya guna di sini lebih kurang dalam 4 ke 5 sudu gula. Ikutlah kalau yang suka sambal tu manis, boleh tambahkan gula. Kalau yang tak nak manis sangat, macam saya guna 4 sudu je. Tak berapa manis sangat. Okey, kita masak sampai kering. Sambal pun dah kering. Bolehlah kita padamkan api. Dan bolehlah kita prepare untuk masukkan sambal ke dalam ikan. Okey, masukkan padat-padat ke dalam perut ikan. Okey, sumbat padat-padat. Sambal ni kuantiti dia boleh guna 6 ke hingga ke 7 ekor ikan cencaru. Dekat sini saya guna untuk tunjuk 3 ekor saja. Tapi lebihan sambal ni boleh sampai ke 7 ekor ikan. Kalau ada yang tak suka ikan cencaru, boleh je nak kalau guna ikan kembung ke ikan tongkol ke. Tapi dekat sini saya lebih suka guna ikan cencaru. Okay, jangan lebih sangat kan sambal dia. Nanti takut bila kita goreng, sambal dia keluar daripada ikan tu. Okey, kita panaskan minyak dulu. Bolehlah kita masukkan ikan. Okey, masukkan ikan. Kita tunggu sampai ikan ni garing ya. Okey, ikan pun dah garing elok dah. Bolehlah kita angkat dan toskan ikan ni. Wow,
Okey, dah siap. Belah belakang sambal kelapa pedas. Jangan lupa ya, subscribe, like, share dan tekan loceng ya. Sampai jumpa lagi. Bye.